go to war. Hey, oh, let's go. Hey, assalamualaikum dan selamat kita bertemu lagi dalam rancangan Sembang Pop. Saya Faizal Mohtar Hosanda dan seperti biasa, Obe. Hai. Dan Nick. Hari ini kita akan membicarakan ataupun menganalisa, membedah, mengelupas tentang trailer terbaru Super Bowl X-Men Apocalypse. Yes. Lima kesimpulan utama daripada lima Super highlight trailer utama tentang trailer X-Men Apocalypse. Ya. Yeah. Yeah. 30 saat eh? 30 saat boleh macam 34 saat. Ya, boleh. Dan tanpa buang masa kita terus ke highlight ataupun countdown nombor 5. Nombor 5 saya nak tanya eh. Saya ada tulis kat sini. Babak mimpi atau dream sequence Jean Grey yang mula-mula tu. Amin tak habis-habis kita dapat scene yang sama. It's like Terminator Judgment Day over and over again. I mean, what is that all about? Dia saya teori lah. Film ni dia set up untuk 80-an pula. Jika pada Days of Future Past 70, 80-an sekarang. Dan masa 80-an, kita hidup zaman 80-an. Benda paling ditakuti ialah Red Russian. Yep. Dan serangan diorang dengan nuklear. Yep. Jadi mungkin hanya reflection daripada that particular time di mana orang takut dengan nuclear attack. Jadi itulah ketakutan paling utama. Jadi itu mungkin sebab kenapa Jean Grey nampak nuclear attack. Bukannya sekarang bukan Al-Qaeda serang kapal terbang, bukan bomber. Jadi betul, just just a reflection. It's of the a sign of the times. Sign of the times, yes. Tapi aku tunggu tiba-tiba bunyi deng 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 macam Terminator dah dengan nuklear tu melayang-layang. Tiba-tiba hopefully Arnold jadi Colossus lah. Oh, maybe Apocalypse. The real Apocalypse is Arnold. Survival of fetus. Okay, nombor 4. Fetus. Highlight nombor 4. Kita bukan satu tapi dua dream sequence atau babak mimpi. Kali ni babak mimpi daripada Professor X. Nick? Oh ya, yeah, dalam scene ni kita tengok Charles Xavier tumbuk Apocalypse. Lepas tu, gradually Apocalypse jadi besar gila. Besar. To just envelope the whole of Charles Xavier. So, yeah. That one of Apocalypse punya kuasa ialah molecular manipulation. Okay. Dia memang boleh jadi besar pun. But I feel this is a dream sequence pasal dalam sini Charles Xavier berdiri. Berdiri betul-betul. Sedangkan you know, he's in a kursi roda. Yeah. So yeah, maybe it's a dream. Okay, kita tengok movie lah buat tahu. Okay. Untuk highlight ataupun countdown nombor 3 ni saya tunjukkan khas untuk Obey sebab okay. Obey yang keluar dengan formula ni atau teori ni masa kita bincang di belakang tabir tadi. Betul-betul. Tentang kebanyakan scene berada di bumi Arab atau specifically di Mesir. Kita explain. Kita orang suspect yang diorang banyak bergaduh nanti di Egypt. Dan kita pun tahu bahawa Apocalypse ni Ezra Bahnun ni dia asal dia ditemui dekat Egypt. Jadi kita tengok nampaknya dalam scene tu banyak dah berlaku kemusnahan. Jadi apa kan jadi? Kita nampak macam ada sandstorm yang tak tahu apa. Kita tak tahu apakah dia punya punca dia menjadi macam tu. Jadi sebelum ni tak nampak scene dekat Mesir ni. Jadi sekarang kita dapat dengan lebih clear bahawa dia orang mungkin akan bergaduh lebih kepada di Mesir. Itulah third act. Soalan bonus, adakah Ezra Bahnun atau nama dia nama betul dia Ezra Bahnun? Villain dia Apocalypse, adakah dia keturunan Firaun? Kali kau komik dia antara jadi Firaun juga. Antara Firaun. Kira Firaun jahat tu lagi. Dia retcon bahawa dia adalah salah seorang daripada Firaun. Awesome. Dan kalau kita tengok trailer pun dia cakap I used to be Yahweh. Jelmaan I used to be Ra. Dia siap boleh jadi Tuhan lagi. Yeah, Ra. Yeah. Astaghfirullahaladzim. So dia macam Vandal Savage lah. Profan. Over time dia telah jadi banyak conqueror, leader dan revolutionary. Kan takut nanti ni bila tengok wayang nanti I want semua tak ada. Sebab diklasifikasikan sebagai 18PL. Kerana mengganggu apa? Mengganggu sensitivity sesetengah pihak. Okey, kawan nombor 4 saya nak tanya. Ini penting sebab siapa yang baca komik, siapa yang follow komik yang ada karakter Apocalypse, dia mesti ada Four Horsemen dia. Yeah. Ataupun dia punya orang kanan berkuda. Empat orang. Oh yeah. Kita ada banyak tengok inkarnasi. Bukan incarnation Inkarnasi ataupun jelmaan-jelmaan. Tapi untuk empat Four Horsemen dia kali ini memang berbeza. Boleh kita analisa sedikit tentang Four Horsemen line up dia. So, kita mulakan dengan the original line up. Original line up kita ada Archangel. Yes. Patutnya tiga orang lagi tersebut. Pestilence, War dengan Famine. Jadi dalam filem ni macam biasa bila buat filem dia akan menukarkan. Mungkin kalau letak watak yang saya katakan tiga tadi, terlampau banyak watak orang pun confused. Jadi kurang kali ni lah. Dia letak ada Psylocke, ada Archangel, ada Magneto dan juga last kali Storm. Ialah Aurora Monroe atau Storm dengan rambut
Hairdo 80-an. Dari empat orang ni yang kita pernah lihat di di dalam filem atau program hanya seorang saja mereka. Yang tiga ni baru eh. Ya. Yeah. Psylocke ialah baru, lakon oleh Olivia Munn. Olivia Munn. Kita ada Angel pun baru juga. Pelakon baru juga. Pelakon baru. Dan saya rasa ini favorite awak, Storm rambut mohawk. Yeah. Yeah. Sebab 80-an ni sebab Hairdo man. Oh yeah. Hairdo. Oh yeah. So memang specifically Power Man ni dibuat untuk filem lah. Okay, okay. Very interesting dia dalam yeah, sequel dalam 2 saat tu kita boleh nampak armor Magneto dah nampak lebih kurang sama dengan Apocalypse. Yep. Dengan dia punya rekaan corak semua. Jadi itu mungkin dia punya incarnation bila dia dah diberikan kuasa oleh Apocalypse. Yeah, tema atau konsep dia lebih kurang sama. Corrupted. Yep, yep, yep. Basically Apocalypse akan pilih 4 followers ke? Empat sahabat dan dia akan bagi kuasa kepada empat-empat ni untuk jadi enforcer dia lah. So jahat lah ni. Memang dia orang kerja diversi jahat lah. Tapi Magneto dah jahat. Dah kena dia kan jahat jadi jalan lagi jahat. Lebih dark. Adakah Magneto jahat? Itu soalan kita. Adakah Magneto jahat atau Magneto persoalan dia conflicted? Conflicted. Yeah, pasal kita tahu kalau baca komik, dia tak nak apa jadi kat keluarga dia. Pasal perang dunia kedua. Magneto is the Anakin Skywalker of Marvel. Oh my god. Okay, membawa kepada countdown terakhir atau nombor satu. Membawa kepada pemberitahuan nombor satu yang terakhir. Yang ni kerap kita bicarakan dalam mana-mana filem X-Men. Oh yeah, kostum. Ah, setiap filem X-Men ada definitive costume design. Tapi kali ini untuk tahun 80-an sebab first class 60-an. Okey, dia sampai cuba-cuba. Padding ni macam 80-an. Komen terus. 80-an. Padding macam main skateboard tapi takut lah terjatuh. Dia punya costume sekarang lebih uniform. Memang nama uniform memang uniform. Semua sama yang seragam lah. Seragam. Kalau kita tengok dekat X2 dulu, at least Wolverine ada lain sikit. Kita tengok Jean Grey ada lain sikit. Yeah. Dia macam sekarang macam kita buat satu lah semua. Semua dan, pun like high. High collar, padding 80-an. Dan terbiasa kalau kita baca komik tahun 80-an, itu bukan design. Betul. No way. Jadi sebagai seorang purist yang kata, okay, kita nak 80s. Yes. Pasal kalau kita tengok Days of Future Past, memang style design kostum semua sangat kena dengan 70. Kita tengok Magneto pun macam lukisan John Byrne zaman dulu sangat simple. Betul. Jadi bila tiba-tiba dia buat ni, design dia macam terlalu forward. Dari cerita ada masalah tentang visor Cyclops. Visor tu paling tak logik. Dia bila nampak Cyclops nak tembak, dia kena buka macam mata. Wah, susah. Tak, dia kalau Cyclops lagi susah kan. Dia ambil cue daripada Clark Kent sebenarnya. My name is. Jadi itu yang annoying lah nampaknya. Kenapa dia perlu, dia boleh buat baju yang sangat cantik. Angkat je lah macam tu kan. Angkat sedang. Okay, kita dah buat highlight. Aku miss. Kan, daripada tengok Deadpool hari tu. The classic yellow and blue costume. Negasonic Teenage Warhead was wearing it. Spoiler alert. Oh yeah. Sebab bila kita dah dapat tu? Sebab for X-Men. Saya faham. Sebab by the end of the day, it's a superhero movie. That's the essence of superhero movie kan? Tapi Matthew Vaughn boleh buat black and yellow. Black and yellow sah. Tengok review tak ada orang cakap, exactly. Tak. Walaupun dulu pernah dia cakap, what do you expect? Yellow spandex. Bila dia buat yellow spandex, it's not as bad as kita tengok. Tak rasa bad sangat. Jadi first class dia orang pakai baju yellow and blue. Jadi mungkin Fox just Brian Singer tak follow through. Tak follow through. Okay. Kita dah cover 5 highlight. Tapi saya ada satu soalan bonus. Walaupun dia pada saya sendiri. Okay. Adakah kita akan actually dengar soundtrack Apocalypse daripada M. Nasir dalam movie lokal? Kita buat sendiri lah. Nanti kita edit. 1, 2, 3. Okay, Doremi apa dah jadi? Sebab pop beruntung kali ini. Kita jumpa lagi di episode akan datang. Assalamualaikum.